Selepas bumi dihancurkan oleh Allah dengan berlaku kiamat yang besar, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, maka bumi ataupun makhluk seluruhnya duduk dalam satu keadaan yang sustain. Orang putih kata sustain, orang Melayu kata apa? Dia duduk dalam keadaan satu pegun, kan? Untuk beberapa ketika. Kita pada waktu tu yang tinggal tulang sulbi, duduk di tempat-tempat yang telah ditentukan oleh Allah, mengikut kepada di mana tempat kita mati dulu. Selepas daripada tu, Sallallahu Alaihi Muhammad, Allah gulung alam, dan kata Nabi SAW, Allah gulung seumpama kertas, kata Nabi, kemudian dihamparkan dan digulung lagi, dihamparkan dan digulung lagi sekali, 3 kali, kata Nabi SAW. Dan selepas itu bumi dihamparkan, tanahnya jadi tanah yang putih, al-ardu abyad, tanah putih, yang Nabi SAW sebutkan itulah padang mahsyar. Di manakah lokasi padang mahsyar yang sebenar? Wallahu a'lam, Allah saja mengetahui. Cuma yang ulama kata dia itu ialah di Baitul Maqdis, tanah daripada Perak bahagian tu. Sebab tu waktu kita pergi Baitul Maqdis, kita tengok dekat tepi Masjid Aqsa tu, di tembok Masjid Aqsa tu, dia macam lembah. Sebelah sini dia naik itu ada, dia panggil Bukit Zaitun. Di situ banyak kubur-kubur orang-orang Yahudi. Seluruh dunia minta untuk ditanam dekat situ, sebab orang Yahudi percaya bahawa di situlah tempat kebangkitan, ataupun dia panggil padang mahsyar. Dan mereka nak jadi orang paling awal sekali bangkit nanti di padang mahsyar. Dia kata betul lah. Jadi selepas daripada tu, selepas itu bumi dah jadi putih dan ditambah keluasannya, kata Nabi SAW, maka selepas daripada tu turun hujan daripada langit. Tuan-tuan ingat waktu tu seluruh makhluk sudah tidak ada dah kecuali Allah. Makhluk yang terakhir sekali yang diwafatkan oleh Allah iaitulah malaikat maut. Selepas tinggal 3 malaikat, malaikat Jibril, malaikat Mikail dan malaikat Israfil diwafatkan oleh Allah, tinggal malaikat maut. Kemudian malaikat maut juga Allah kata, kamu juga makhlukku, lalu dia pun dimatikan. Waktu itu tidak ada langsung satu makhluk pun kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad, Allah turunkan hujan daripada langit. Hujan ini pekatnya seperti pekat air mani lelaki. Kemudian tenggelam padang mahsyar itu selama 40 hari dengan kedalaman 12 hasta. Saya merujuk kepada kitab An-Nihayah fil Fitan wal Malahim karangan Imam Ibnu Katsir, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita yang tinggal tulang sulbi waktu itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tumbuh balik macam mana pohon-pohon tumbuh, macam pokok, macam sayur-sayur tumbuh, memanjang balik tulang-tulang, memanjang balik urat, memanjang balik daging-daging, daging-daging menutupi tulang-tulang, kemudian memanjang balik urat-urat, dan kita tumbuh macam mana kita sekarang ni, tanpa roh. Duduk di mana? Duduk di dalam tanah, duduk di dalam perut binatang, duduk di mana tempat waktu kita dimatikan dulu. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allah hidupkan kembali para malaikat. Antara yang terawal dihidupkan ialah malaikat Israfil, malaikat Jibril, malaikat Mikail, dan beberapa daripada malaikat pemikul arash. Diambil trompet malaikat Israfil sangkakala itu, diletakkan kembali ke mulut dia. Dengan perintah daripada Allah, Allah perintahkan malaikat untuk ambil seluruh roh kita yang duduk dalam 2 keadaan. Keadaan pertama, rohnya bercahaya, itulah roh orang mukmin, dan roh yang hitam itulah roh orang kafir. Kemudian dimasukkan ke dalam sangkakala malaikat Israfil, duduk bersusun dalam sangkakala itu yang luasnya seluas langit dan bumi. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk tiup sangkakala yang ketiga. Tiup sangkakala ketiga, roh kita yang bersusun dalam trompet malaikat Israfil itu akan keluar seperti mana lebah keluar daripada sarangnya, memenuhi ruang di antara langit dan bumi. Kemudian mencari balik dekat mana jasadnya dia berada. Masuk balik ke dalam tanah, masuk ke dalam tanah, cari jasad dia, dan roh kita akan masuk melalui hidung, kata Nabi SAW. Masuk melalui hidung, bertebar balik dalam tubuh badan kita, dan waktu itu dengan perintah daripada Allah, maka kita akan dihidupkan semula.
Tuan-tuan, waktu kita bangun pada waktu itu, kata Nabi SAW, Nabilah orang pertama yang dibangkitkan. Bila Nabi SAW bangun, dalam satu riwayat yang lain diceritakan waktu tu Nabi SAW tengok kiri dan kanan. Tak ada siapa yang kelihatan. Tak ada tumbuh-tumbuhan, tak ada bangunan, tak ada apa, melainkan satu dataran yang kosong jauh. Nabi buang habuk-habuk di kepala dia. Nabi buang habuk-habuk di janggut dia. Bersama dengan dia pada waktu itu ada malaikat Jibril. Wahai Jibril, hari apakah hari ini? Hari ini hari apa Jibril? Lalu Jibril kata, hari ini hari kiamat ya Rasulullah. Hari ini ada orang dapat celaka, hari ini ada orang dapat kebajikan. Di mana umatku, wahai Jibril, mana umatku? Tuan-tuan ingat Nabi SAW bangun, dia tak cari mana isteri dia. Mana isteriku Khadijah, mana anakku Fatimah, mana ayahku, mana ibuku. Tak cari, dia cari mana umat dia, mana umat dia. Mana janjimu wahai Jibril? Tidakkah kamu nampak wahai Rasulullah, bendera-bendera kepujian bersama dengan kamu? Kamu pakaian-pakaian indah bersama dengan kamu. Dia kata, bukan ini yang aku tanyakan wahai Muhammad, wahai Jibril. Salli ala Sayyidina Muhammad. Di mana umatku, di mana umatku? Hari ini hari aku nak syafaat mereka. Hari ini hari aku nak tolong mereka. Wahai Rasulullah, tidak ada orang yang bangun sebelum daripada kamu ya Rasulullah. Menangis Nabi SAW. Tangisan Nabi yang pertama merindukan kita. Kemudian kata Nabi SAW, bumi pun terbelah. Bila bumi terbongkar, terbelah, kita pun bangun, kata Nabi SAW, dalam keadaan kita terpinga-pinga, tertanya-tanya, hari apakah itu? Kita tengok kiri dan kanan, keadaan yang cukup mengerikan dan cukup dahsyat. Kita dalam keadaan bersempit-sempit, bersesak-sesak. Manusia terlalu ramai. Dalam keadaan, kata Nabi SAW, kamu tidak berpakaian, bertelanjang dan tidak berkhitan, tidak beralas kaki. Tuan-tuan boleh bayangkan, kita bangun dalam keadaan subhanallah, keadaan manusia yang terlalu ramai, bersesak-sesak. Sehingga kata Nabi SAW dalam satu riwayat, kamu akan berpijak di tanah ni, pijak di atas kaki-kaki saudara kamu sendiri. Sampai ke tahap kalau kamu boleh letak tapak kaki kamu di tanah, itu satu nikmat untuk kamu. Kita pijak di hujung-hujung jari, bergerak subhanallah, tercari-cari di mana arah nak pergi ni, semua tertanya-tanya. Lalu Nabi SAW cerita ada satu da'i, ataupun dalam satu riwayat cerita tentang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli sa'iq ni driver atau pemandu arah. Da'i ini orang yang memanggil, arah sini katanya, arah sini. Kita pun ikut arah dia, bergerak. Nak bergerak ke mana ni? Kita bergerak ke tempat yang namanya Padang Mahsyar. Lalu Nabi SAW cerita bila sampai tempat tu, kita akan berdiri di tempat yang sama. Dalam riwayat itu menyebutkan 70 tahun tidak diendahkan. 70 tahun dalam keadaan kamu dibiarkan. Kamu akan menangis, kata Nabi SAW. Kamu menangis, merayu dalam keadaan subhanallah, tuan-tuan, diabaikan. Kamu menangis sehingga habis air mata kamu berganti dengan air mata darah. Tuan-tuan, Nabi SAW cerita, kita tak pernah tengok orang menangis air mata darah, tuan-tuan. Tapi hari itu disebabkan kita menangis terlalu banyak, air mata kita akan kering. Dan itulah mungkin kali pertama kita tengok macam mana keadaannya air mata darah. Menangis, subhanallah. Satu riwayat yang lain diceritakan waktu itu matahari akan tegak di atas kepala kita. Kamu akan tenggelam dalam peluh, kata Nabi SAW. Ada yang sampai ke perutnya, ada yang sampai ke dadanya, ada yang tenggelam langsung dalam peluh. Satu perkataan yang keluar daripada mulut kita, Rabbi Salim, Rabbi Salim, Rabbi Salim. Wahai Tuhanku, kesianlah aku ya Allah. Wahai Tuhanku, kasihanilah aku. Wahai Tuhanku, kasihanilah aku. Tuan-tuan, subhanallah, manusia semua merayu supaya dia dipandang di sisi Allah. Semua angkat kepala tinggi-tinggi supaya Allah melihat dia, supaya malaikat memandang dia. Tapi tuan-tuan boleh bayang tak apa yang kita buat di dunia sampai kita nak dapat keistimewaan dipandang oleh Allah nanti di yaumul qiyamah? Apa kita buat? Baca Quran kita malas, sembahyang tahajud kita tak pernah buat, sembahyang kita tak pernah khusyuk. Ibadat kita sangat jauh daripada kekhusyukan di sisi Allah. Tak teringin untuk buat ibadat, tak pernah menangis kerana Allah. Apa yang nak menyebabkan Allah pandang dan lihat kita di yaumul qiyamah? Dan kalau Allah tak tengok kita malam tu, maksud dia kita berada dalam kecelakaan yang sangat besar. Semua orang harap supaya dia dipandang dan lihat oleh Allah. Sebab tu tuan-tuan, subhanallah, nak dipandang
nak diangkat darjat kita supaya Allah pandang dan lihat kita nanti di yaumul qiyamah. Allah sebutkan dalam Al-Quran, salli ala sayyidina Muhammad, berusahalah untuk dapat satu title, berusahalah untuk dapat satu misalnya gelaran, satu tempat kedudukan yang namanya maqaman mahmuda, kedudukan yang terpuji. Macam mana nak dapat kedudukan yang terpuji ni? Allah sebut dalam Quran, orang ni siapa? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Orang yang sebahagian daripada malam dia bangun untuk bertahajud kepada Allah. Lalu tuan-tuan, sudah kita duduk dalam keadaan yang sangat menyeksakan. Ulama kata pada waktu itu kamu kelaparan, dahaga yang teramat sangat, sehingga kamu merasakan seperti nak terpotong tekak-tekak kamu disebabkan terlalu dahaga. Ni nak terbakar perut-perut kamu disebabkan terlalu lapar. Lalu subhanallah, kita pun akhirnya memutuskan untuk ada di kalangan kita pergi cari dan berbincang andai ada siapa yang dapat menolong kita. Lalu subhanallah, kita pergi berjumpa dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam kata, hari ini nafsi-nafsi aku tak mampu untuk tolong. Hari ini Allah terlalu murka dan aku tak pernah lihat Allah murka macam mana Allah murka hari ini. Pergi cari kamu Nabi yang lain. Kita pergi cari tuan-tuan para Nabi yang lain dan akhirnya membawa kita kepada Rasulullah. Bila sampai kepada Rasulullah SAW, tuan-tuan, Nabi SAW cerita riwayat itu, aku melihat kamu, aku menangis. Kamu melihat aku, kamu menangis. Waktu itu kita berjumpa Nabi, mungkin itulah kali pertama kita memandang wajah Rasulullah. Mungkin itulah kali pertama kita melihat wajah Rasulullah. Waktu itu kita menangis tuan-tuan melihat Rasulullah. Mulut kamu akan berselawat, kata Nabi SAW. Waktu itu kita akan berselawat kepada Nabi. Kita akan pergi dekat Nabi. Kita akan pegang tangan Nabi. Kita akan cium tangan Nabi. Kita akan peluk Nabi SAW. Itulah kali pertama kita melihat Nabi. Itulah kali pertama kita memegang tubuh Nabi SAW. Yang selalu kita dengar tentang kehebatan dan kehebatan Nabi SAW diceritakan oleh para sahabat. Lalu Nabi SAW kata dekat kita, tunggu kamu di sini biar aku pergi bincang dengan Allah. Lalu Nabi SAW tuan-tuan berlari-lari ke arasy Allah. Sampai di arasy Allah tuan-tuan, subhanallah, waktu itu Nabi SAW sujud dengan satu sujud yang begitu lama, satu tempat namanya Al-Farsh. Lalu Abu Hurairah tanya, apakah itu Al-Farsh ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, satu tempat di depan arasy Allah. Sujudnya sujud begitu lama dengan tangisan yang begitu panjang. Lalu Nabi SAW, lalu Allah menyuruh malaikat Jibril untuk pergi jumpa. Lalu pergi jumpa malaikat Jibril, pegang bahu Nabi, irfa' ra'saka ya Rasulullah, angkat kepala kamu wahai Rasulullah. Apa yang kamu nak hari ini? Nabi SAW kata, labbaika ya Rabbi, labbaika ya Rabbi. Aku datang kepada kamu wahai Tuhan. Dulu aku dijanjikan syafaat kepada makhlukmu. Ya Allah, berilah aku untuk syafaat mereka. Lalu kata Nabi SAW, kalau kata Allah kepada Nabi SAW, kamu akan syafaat mereka, aku akan datang sebentar lagi. Lalu Nabi SAW pun tuan-tuan dengan gembira pergi berjumpa dengan kita. Kita dah tak tahan dah, tunggu terlalu lama. Sampai ada di kalangan orang kafir yang berkata, hantar kami ke neraka, teruslah, kami dah tak tahan dah berada di padang mahsyar yang begitu lama. Lalu tuan-tuan subhanallah, Nabi SAW mai jumpa dengan kita. Allah akan datang sebentar lagi, Allah akan datang sebentar lagi. Tadi kita gembira sebab akhirnya tuan-tuan Allah menjawab apa yang sangat kita harapkan supaya amal kita ditimbang. Namun subhanallah berubah menjadi takut apabila apa? Apabila tuan-tuan suratan amal sudah mula turun daripada langit. Macam burung-burung dah mula turun, kata Nabi SAW, 3 waktu yang sangat menakutkan. Waktu pertama ialah apabila kitab amal tu mula turun. Waktu tu selagi kitab amal tu tak turun daripada tangan kanan, kamu akan merasa takut. Selagi kitab amal tu tak turun ke tangan kanan kamu, takut-takut dia jatuh sebelah kiri. Kalau jatuh sebelah kiri, seorang itu akan berkata, celakalah kami hari ini, alangkah baiknya kami jadi binatang saja hari ini. Tuan-tuan subhanallah, tuan-tuan, Allahumma salli alaihi. Kemudian Allah perintahkan kepada neraka untuk mai menghadap depan Allah. 70,000 malaikat seret neraka sampai ke depan kita tempat perhimpunan. Malaikat Jibril bertanya kepada Malik, Malik, jom hari ini Allah dah panggil. Apa keadaan umat Muhammad? Apakah mereka sudah bersedia? Mereka sudah beratok di depan menunggu. Waktu itu kata kepada malaikat Jibril alaihissalam, kesian kepada umat Muhammad. Aku takut umat Muhammad, mereka tak mampu untuk melihat aku. Bukan setakat masuk ke dalam aku, melihat aku sudah mereka tak mampu, kata malaikat Malik. Dia kata malaikat Jibril, aku tak tahu wahai Malik. Aku terima perintah Allah, ikut saja hari ini. Lalu 70,000 tarik tuan-tuan sekalian neraka sampai ke depan tempat kita duduk berhimpun. Waktu tu tegak neraka. Bila tegak neraka, hitam wajah.
Leher neraka ni hitam dan terlalu tinggi. Neraka ni ada mata yang melihat sejauh 300 tahun perjalanan. Tengok kita daripada jauh, tuan-tuan sekalian. Waktu tu kita takut neraka melihat kepada wajah kita. Bunyi ngauman neraka itu dapat didengar sejauh 300 tahun perjalanan. Waktu tu Allah cerita keadaan kita dalam Quran. Wa tara kulla ummatin jathiyah. Kamu akan melihat manusia jatuh melutut disebabkan ketakutan. Kamu tak mampu untuk berdiri. Sebab apa? Sebab dosa-dosa sudah ada di atas bau-bau kita. Keluar, tuan-tuan sekalian, subhanallah, leher-leher daripada neraka. Yang patut orang-orang yang akan masuk neraka tanpa hisab. Tuan-tuan tengok keadaan sangat dahsyat. Yang tangkap sebelah sini, menjerit-jerit, bawa tarik, tuan-tuan sekalian. Kita berada dalam ketakutan. Takut-takut leher itu datang dan mematuk kita. Macam mana burung mematuk makanan. Demikian keadaan yang sangat dahsyat. Tiba-tiba ada seorang, tuan-tuan, yang dipanggil oleh Allah untuk bangun. Siapa orang ni? Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang yang merenggangkan rusuk-rusuk mereka waktu orang lain sedang tidur. Angkat tangan dengan takut, merayu merintih kepada Allah. Dan sebahagian daripada rezeki mereka infakkan ke jalan Allah. Orang ni subhanallah, Allah suruh bangun. Bangun pasal apa? Kita yang biasa untuk bertahajud bangun dalam keadaan terpinga-pinga. Pasal apa ni? Allah nak timbang ke? Allah nak soal ke? Takut sudah kita, tuan-tuan, waktu tu. Lalu Allah kata malaikat bawa mereka masuk ke syurga Allah. Bawa mereka masuk, lega Allah saya mengetahui. Sebab tu, tuan-tuan, dua perkara yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan, dalam keadaan tuan-tuan mungkin tak perasan. Apa dia, tuan-tuan? Dua keadaan dan dua waktu Allah mengangkat orang yang bertahajud. Sebab tu, tuan-tuan, kita tidak ada pilihan. Kalau kita nak selamat di padang mahsyar, kita kena jadi orang tahajud. Dan bulan Ramadan Allah pilih kita 30 hari kita mampu untuk bangkit pada waktu sahur. Tasahharu fa inna fis suhur barakah. Bangun bersahurlah kamu, kerana pada waktu sahur itu berkat. Berkat bukan nak suruh makan sangat, tapi nak meraihkan keberkatan amalan pada waktu itu. Yanzilu Rabbana tabaraka ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Turun Allah SWT waktu itu terlalu hampir kepada hamba dia. Bila? Sepertiga daripada akhir malam. Yang kita bangun pada setiap malam dalam bulan Ramadan. Sebab itu manfaatkan waktu itu sungguh-sungguh. Jangan hanya bangun untuk makan, tapi tuan-tuan bangunlah walau 2 rakaat untuk kita bertahajud kepada Allah. Mudah-mudahan selepas daripada ni kita akan terus istiqamah dengan tahajud itu sampailah kita mati nanti. Dan kita akan diselamatkan nanti di padang mahsyar disebabkan oleh tahajud-tahajud yang kita buat. Walaupun dalam keadaan kita tahu tahajud kita itu sangat tidak sempurna. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan sedikit daripada tazkirah itu jadi manfaat untuk kita, tuan-tuan sekalian. Dan nanti sebelum tuan-tuan nak balik kat belakang, nanti insya-Allah kita buka kaunter wakaf untuk pembangunan dan pengurusan kompleks Islam Darul Faizin yang kita uruskan di Bandar Baru Kedah. Pondok moden kita panggil. Untuk orang tua-tua warga emas, ada pengajian tahfiz percuma dan pun berjalan beroperasi sejak 2011. Dan kami sangat memerlukan dana, tuan-tuan, untuk buat jalan masuk lah ni. Kita perlu 200,000. Kita nak sediakan jalan kepada orang untuk menghafaz Quran, jalan buat ulang alik untuk pergi masjid, untuk sembahyang sebagainya, untuk menuntut ilmu dan sebagainya. Tuan-tuan rebutlah peluang ni. Kalau orang pergi berjalan ke masjid pun dia ada pahala dan ganjaran dia tersendiri, apatah lagi kita yang menyediakan jalan untuk dia. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian Allah memberkati dan Allah mengurniakan ganjaran pahala yang berlipat kali ganda kepada tuan-tuan yang akan menjadi manfaat sampai ke hari kiamat insya-Allah. Kita buka kaunter di belakang lepas bertarawih ni, tuan-tuan boleh singgah dan tengoklah insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibadikas salihin wahdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.